tidak membantu untuk ia menunaikan kewajipan agamanya, tak ada memberi pertolongan pada nak jalan agama. Sungguhlah kita tengok di mana-mana pun, kalau benda agama memang tak molek, memang kena perit diorang. Kalau sekolah-sekolah agama nak banding dengan sekolah-sekolah dunia, hebat sekolah dunia. Nak habis ribu-ribu bilion ringgit orang pakat batu, orang pakat sehu. Kalau sekolah ni Allah, dah lah darat cetah, hangul letung pulak terpakar. Nah, ni jalan agama betul dah, seperti genggam bara api. Tak tahan lepas. Kalau tahan, netuk tangan. Itu saja. Nak, netuk tangan maknanya menghadapi kesusahan. Tepat kerja nak jalan agama ni kata tak boleh pakai burdah, ni pula tak boleh pakai tudung, ni kata tak boleh semayang jemaah, ni boleh kalau pergi semayang buang kerja, macam-macam beseng. Itu negeri kita lagi, bukan duduk negeri kaum ini. Tak duduk dalam negeri Islam, tak boleh nak semayang, tak boleh nak apa, majikan tak benar dan sebagainya. Nak banding kehebatan tempat ibadat dengan kehebatan tempat judi, tempat kedara harap, mana hebat? Surga darat catang tangga ni, nak rutuh tangga surga, ni walik berudung jatuh tu imam mari subuh. Nah, dah turun gelak-gelak, turun mayat subuh, paling dulu dekat lapai yang masuk kaki. Faham? Daraknya surah. Pergi tengok tempat hiburan, Allahu Rabbi. Banner tempat untuk main kapal layar tu, banner saja puluh-puluh juta sebuah bangunan. Boleh buat 20 tim masjid. Untuk galak orang putih mari 30-40 ekor nak beruk. Nah, puluh-puluh juta harga. La ilaha illallah. Ha, ni kata. Nah, tengok masjid, tengok surau. Ha, ni apa pasal niat kita pitih kita diri. Nak? Ha, dah gerak cetong. Dah gerak dah, kita habis. Nak banding dengan tempat hiburan apa semua, muamalat kalau nak jalan Islam, dah banyak pinjaman cara Islam, banyak pinjaman cara kapi. Banyak hak cara kapi, cara sesak, cara yang menyeleweng daripada daripada Islam. Nak? Orang bapak jahil. Ha, mudah kehidupan dia. Nak pergi joget, nak pergi apa, siapa penyanyi tu giam atau ngeli kota. Oh, penyanyi tok guru pergi ngajar bukan di kota, skuter. Mampu pula tengok jalan berat dan naik. Ha, tak ada piti. Ha, inilah zaman. Tidak membantu, di sekelilingnya mendorong untuk membuat kemaksiatan. Ha, maksiat dalam rumah, maksiat. Nak orang nak cara dah ni, kitab ni, kitab tu tak ada, orang nak cara dah. Orang nak hiburan. Nak ngadak TV, hiburan. Wih, wih. Tengok belaka tu. Memang sahih tengok. Kita tak apa, kita boleh kita buat modal. Lagi gitu. Anak murid dah boleh tengok. Kata dah memang tengok. Kata tak rak kau, kita tak rak kau. Tu guru tak apa, jangan buat modal. Sudah kerja. Eh? Jadi kita minta tolonglah. Tunjuk ajar kami sifu. Dan perkara yang mendapat meruntuhkan akidah waktu dikeliling kita. Macam-macam benda yang merosakkan akhlak. Anak terjun tikak, ni nak datang naik ku tikak, macam-macam peseng. Tak, bini tak balik ke rumah ikut bangla jual kapek. Macam-macam peseng. Bini tok imam. Nah, tok imam kena takak pasal apa? Buat lari porong dalam rok. Tok imam dah. Dah kali hak dok tok imam. Macam-macam. Serma ke arah runtuhan moral yang begitu teruk. Memang sial sungguh jadi nasib umat Islam akhir zaman. Memang mencelakakan. Na'udzubillah. Dan keimanan atau paling kurangnya menyebabkan kefasikan. Ini juga bermaksud orang Islam tersempit di dalam melaksanakan tuntutan agamanya. Di samping tidak mendapat kemudahan. Tak buat kita. Ne? Sebab itu Nabi SAW berkata, tetkala mengetahui keluarga Yasir. Ha? Dikenakan seksa yang begitu hebat kerana tak mahu kembali kepada kafir. Mak Yasir, Amar bin Yasir, nah, anak dia Amar bin Yasir terkenal dalam sejarah kena seksa. Mak kena seksa, ayah kena seksa. Mak ni tikang ngelembing, tarik ngekuda, mati mak dan ayah. Nah, inilah lebih berat daripada hak kita alami lagi. Nabi kata pesan kepada keluarga Yasir, tengok takut dok tahan dah dengan seksaan yang dikenakan sebab tetap berpegang dengan Islam. Nabi kata sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul jannah. Satu perkataan yang sangat terkenal. Sabarlah wahai keluarga Yasir kerana janji kamu ialah syurga.